Jadi bila PMA kata pemberian dia kepada negeri Terengganu lebih besar daripada zaman Tan Sri Muhyiddin, kebetulan pengaruh lembaga hasil dalam negeri Terengganu mari jabat hamba. Hamba tanya jumlah kutip pancukan yang dia kutip daripada Terengganu. Memang data dia menaik. Bila kutip pancukan menaik, pemberian akan bertambah. Ada orang tanya macam mana bila kita tidak ada pembangkang. Kita tak nampak berkesan pun peranan di dia terganu pada pengal lepas. Walaupun mereka ada 10 orang dan kita tak nampak faktor ketiadaan pembangkang ni akan mempengaruhi dari segi prestasi kerajaan. Ingat pengal lepas masa ada pembangkang tak ada benda yang besar pun. Kalau kerja tu style dia dia kubang-kubang-kubang, lepas tu dia keluar buat sidang media, tanya kita nak jawab dalam penggulungan dia tak ada. Jadi kalau setakat tu je kualiti pembakan. Lepas tu Dewan ni bersidang tiga kali je setahun. Bukan bersidang tiap-tiap hari. Jadi kalau kita kerja ni kerana uh, nak jawab soalan pembakan dalam sidang Dewan. Bukan berapa hari pun setahun. Yang lebih besar ialah kita yang diasuh, ditarbiah dalam sebuah parti Islam. Kita diajar setiap perkara yang kita buat ni ialah tanggungjawab. Tanggung jawab ni berasal daripada dua perkataan, tanggung dan jawab. Maknanya kita tanggung suatu amanah dan pada masa kita perlu jawab. Jawab ni depan manusia kita boleh konal. Ada orang boleh berbohong, dah hidup keruk, ada. Dia boleh ulang berkali-kali. Kita kalau nak bohong, pergi jauh-jauh sikit pada orang. Sebab kita masih ada rasa malu. Hak paling kita takut nak jawab depan Tuhan seksa. Ini yang paling kita takut. Jadi kita letak soal tanggungjawab. Dan dalam melaksanakan amanah pemerintahan dengan kita letak asah takwa, takut kepada Allah ni di tempat yang tertinggi, insya-Allah kerajaan negeri Terengganu akan berjalan di atas landasan dia. Di atas landasan kepimpinan Terengganu akan berjalan di atas landasan dan bila kita nak putuskan suatu dasar, nak putuskan satu keputusan, perhitungan besar kita ialah kepentingan rakyat. Bukan kepentingan niagaan. Macam Amr bawa satu contoh. Di Pulau Reda, ada lapangan terbang kan? Sekarang ni boleh turun kapal terbang kecil lah, Hoki Pah je. Gitulah dalam bahasa mudahnya. Pemilik dia dah beberapa kali minta nak panjang. Supaya kapal terbang jet Boeing Airbus hok mari daripada Hong Kong, Taiwan, China boleh mendarat terus di Pulau Redang, kemudian pergi ke resort dia. Lepas tu naik kapal terbang kelik semula. Kita tak bagi. Sebab asas perhitungan kita ialah sektor pelancongan kita ni kita nak suruh seberapa mungkin rakyat dapat manfaat. Dia kena mari. Turun dia ke Lumpur. Naik kapal terbang. Turun dia Terengganu. Mungkin dia duduk dulu homestay ataupun hotel darat. Dia beli dulu gapo-gapo di darat, naik teksi, naik apa Grab, kemudian naik boat pergi ke Pulau Redang, nak klik naik darat, beli cenderahati dan sebagainya. Jadi ramai orang boleh tupat. Berbanding dengan hanya turun, pergi, lepas tu klik. Dia jadi terlalu eksklusif. Jadi kita tengok apa pertimbangan kita. Macam dalam isu tanah. Dalam isu tanah, bila kita nak timbangkan sesuatu permohonan tanah, kita tengok apa manfaat kepada rakyat kita. Apa yang rakyat kita boleh dapat. Kalau satu kawasan... 10 hektar kalau kita buat rumah mampu milik dia boleh dimanfaatkan oleh kira-kira 100 orang sebab rumah mampu milik boleh dibina 100 unit di atas sebidang tanah 10 hektar kalau kita bagi lot tanah seka bagi 5 maknanya ada 10 hektar baru 50 orang dapat manfaat Hak tu pun belum tentu buat rumah ataupun tak buat. Kau banyaknya tak buat. Jadi keputusan kita lebih baik kita buat rumah mampu milik daripada kita bagi tanah yang akhirnya terbiar tanah kosong dan yang dapat manfaatnya bilangan yang tak berapa ramai. Kita tengok mana ruang-ruang untuk rakyat kita dapat manfaat yang terbaik. Dan di sinilah biasa kalau dalam perbincangan ha, uh, musyawarah esko dan sebagainya aspek yang paling kita tengok ialah apa yang rakyat kita boleh <guruh> daripada setiap sen duit kerajaan negeri yang ada apa yang rakyat kita berhak dapat dan duit kita ni ada tapi pembendaharaan negara letak syarat bila nak kena minta <guruh> dia tak bagi duit royalti kita ni dua kali setahun sepuluh mula Mula bulan tiga dengan bulan sembilan dia akan bagi. Bulan tiga sebahagian, bulan sembilan sebahagian. Sekarang ni bila kita nak, kita kena minta. Nak bayar gaji kena minta. Nak beri bonus kena minta. Ada yang dia beri. Ada yang tak beri. Ada yang lulus sebahagian. Ada yang lulus bersyarat. Contoh yang lulus bersyarat, kita minta bonus. Lulus. Tapi dengan syarat, dia mesti diumumkan oleh Perdana Menteri <laughs> Jadi negeri lain bonus semua MB umum Terengganu PN omong oh, mumpuna Pitih kita Bukan pitih dia Dan memang kita kena mitok Sebab kalau kita tak mitok Sajalah Memang mereka meletakkan syarat supaya kita mitok. Orang nganyi nak pergi bonoh pun kena mitok dengan kajian pusat. Piti kita. Bukan mitok piti mok dia. Apabila Terengganu dijemput menyertai Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Sebelum itu, Terengganu ini sebuah negeri berdaulat. Dalam perjanjian 1963, kita serah hampir segala-galanya kepada kuasa Persekutuan. Hasil masuk semua sekali, kita serah hasil cukai tinggal kepada negeri hanyalah ugamu, tanah dan air sahaja. Hak ni yang tinggal kepada negeri. Dan sebagai imbalan, pusat dia ada dalam dua belah ataupun tiga belah pemberian wajib yang dia kena beri kepada negeri. Hak beri ini bukan asan. Bukan atas belah kasihan. Bukan atas budi baik. Tapi termaktub dalam perjanjian. Dia ada kaedah kiraan dia. Jalan ada berapa panjang, penduduk ada berapa, cukai yang dikutip daripada tengah anu berapa. Daripada setiap itu dia ada kiraan. Jadi bila PMX kata, pemberian dia kepada negeri Terengganu lebih besar daripada zaman Tan Sri Muhyiddin. Kebetulan pengarah lembaga hasil dalam negeri Terengganu mari jawab hamba. Hamba tanya jumlah kutip pancukan yang dikutip daripada Terengganu. Memang data dia menaik. Bila kutip pancukan menaik, pemberian akan bertambah. Kerana sebahagian daripada pemberian dia kira peratus daripada cukai yang dikutip. Terengganu. Macam untuk beki jalan. Kita ada peruntukan dia panggil kumpulan wan amanah jalan. Dia kena salur. Walaupun jalan negeri, dia kena salur peruntukan. Sebab apa? Bukan kita kutik rotek. Kerajaan pusat kutip kutik rotek. Dan kereta yang lalu ni bukan lalu jalan persekutuan saja. <tuh> Ini lalu jalan negeri, lalu jalan kapung, lalu jalan pertanian. Sebab tu dia kena WPT. Kalau dia tak sewi PT, kita kena kutik rotek diri. <tuh> yang tinggal hanyalah kuasa kita, tanah, agama dan air. Hak ni hak tinggal pada kita. <coughs> dia kutip semua cukar, dia ambil hasil minyak kita, lepas tu dia kata, tak boleh ke Terengganu mentakbir tanpa hasil minyak. <coughs> Kalau kita tanya, boleh tak kerajaan pusat mentakbir tanpa hasil minyak Terengganu? <coughs> Guess, bau ini bila netuk tu kita tahu. Dia ada Peninsula Gas Utilization PGU bukan Pagati Amno yang mula daripada Kertel dia pergi sampai ke selatan dia pergi sampai ke selatan dia naik ke atas ambo gura dengan orang Selangor orang tengah anu jaga paip gas puluh-puluh tahun tak ada apa-apa dia menjaga sekejap netuk dah kata jajaran paip gas ni mari daripada Kertel pergi sampai ke selatan Johor dia naik sampai ke utara ini adalah nadi tenaga negara mari daripada Terengganu bila berlaku bahawa orang sedau mari daripada khetil rupanya betapa besarnya sumbangan Terengganu untuk pembangunan negara tapi kita diperlekehkan dan kita direndah-rendahkan oleh orang yang tak tahu